Masyarakat kita semayang terawih habis 8 rakaat balik rumah. Dia tak mau semayang witir. Tuan-tuan, dalam bulan Ramadan Nabi witir berjamaah. Tuan-tuan pernah dengar tak? Nabi lepas semayang terawih, Nabi balik rumah, witir seorang-seorang. Ada? Tuan-tuan pergi balik, tanya kat ustaz-ustaz balik. Ustaz, masa bulan Ramadan Nabi terawih seorang-seorang, Nabi witir seorang-seorang ke Nabi witir jamaah? Kita pasal apa witir jamaah? Pasal apa kita witir jemaah bulan Ramadan? Bulan lain kita witir seorang-seorang. Tuan-tuan, so tuan-tuan jawab lah. Si aku je jawab. Letih. Ha? Pasal apa kita bulan Ramadan? Kita witir berjamaah. Orang Padang ibu. Oi. Sebab Nabi suruh lah. Allah Rabbi. Kalau Nabi tak suruh, kita semua tak buat lah. Sebab Nabi buat lah. Pasal apa kita buat semayang terawih? Ha, tuan-tuan. Aku ceramah sampai hujan malam ni. Pasal apa kita buat semayang terawih? Sebab Nabi buat. Nampak tak? Pasal apa orang duk buat semayang witir? Sebab Nabi buat. Pasal apa kita lari? Kalau kita semayang terawih seorang-seorang, boleh dah? Boleh. Tapi hukum dia apa dah? Makruh lah. Sebab Nabi buat berjamaah, samalah dengan witir tadi. Buat witir seorang-seorang, boleh ke tak? Boleh. Tapi Nabi buat jamaah. Maka bila buat seorang, nama dia makruh. Makruh dalam bulan Ramadan saja. Sebab bulan Syawal tak dituntut berjamaah. Bulan Syakban tak dituntut berjamaah. Bulan lain tak dituntut berjamaah. Cuma bulan Ramadhan, jangan lari lah. Ni habis 8, pakak lari. Balik buat apa? Tak bitir ke? Aku malam nanti nak semayang tahajud dia lah. Kalau aku katup dah, sekejap lagi tak boleh nak buka. Ngampang kan pintu masjid apa? Kalau pintu masjid, Pak Syak dah katup dia kunci bagus punya, memanglah tak boleh buka. Nak buka, kena minta kunci kat Pak Syak. Pak Syak. Ini bukan pintu masjid. Dah semayang witir di masjid, malam tak kira nak bangun semayang tahajud, boleh ke dah? Boleh lah. Semayang bilah. Tuan-tuan ada dengar ada kata ulama, siapa yang dah semayang witir haram semayang tahajud. Ada dengar tak? Saya mengaji tak ada, tuan-tuan. Saya mengaji tak ada. Tak tahulah kalau ada ulama lain, khilaf ulama wallahu alam, sebab saya tak pernah dengar lagi. Siapa yang dah semayang witir di masjid 3 rakaat, siapa nak bangun tahajud lagi haram. Tak ada. Ulama kata boleh semayang tahajud eh. Kita je cari alasan nak balik dah. Dalam pada duk semayang, dah semayang terawih, kita duk kena tipu oleh nafsu kita sendiri, kena tipu dengan syaitan. Baliklah dia kata. Ha, buat witir kat rumah, lagi malam nak semayang tahajud. Ha. Nabi, dia setan duk bisik kat dia. Nabi nak semayang tahajud. Ada hang nak semayang tahajud. Nabi buat witir kat masjid, Nabi tak semayang tahajud. Hang je semayang. Nabi bila Ramadan tak semayang tahajud lah. Yang tu Nabi duk witir kat masjid, macam mana? Balik ke rumah, Nabi tidur macam kita. Nabi bukan macam kita. Nabi semayang sampai bengkak kaki. Kita bengkak kaki. Makan udang, sotong lebih. Goat!